Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan bentangkan bahagian pendahuluan. Konsep politik negara Islam merupakan aspek penting dalam ajaran Islam yang mengintegrasikan prinsip akidah, syariah dan pengurusan kenegaraan bagi merealisasikan keadilan serta kesejahteraan masyarakat. Politik dalam Islam tidak bersifat sekular. Sebaliknya berfungsi sebagai instrumen untuk menegakkan hukum Allah dan menjaga ke kemaslahatan umat. Sebagaimana yang dipraktikkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para khulafaur rasyidin. Namun dalam konteks semasa Kefahaman umat Islam terhadap politik negara sering dipengaruhi oleh perubahan politik moden dan pemikiran sekular sekaligus menimbulkan kekeliruan terhadap hubungan antara agama dan negara. Oleh itu, pemahaman yang tepat terhadap prinsip-prinsip politik Islam amat penting bagi memastikan sistem pemerintahan yang adil, beramanah dan ber, dan selaras dengan kehendak kehendak syariah Islam. Tarif dan konsep politik negara Islam Maksud politik dalam Islam ialah tindakan pemerintah yang bertujuan merealisasikan masalah umum selagi mana tidak bercanggah dengan hukum dan syarak. Politik Islam juga harus bersifat fleksibel dalam pelaksanaan. Akan tetapi, harus perlulah mengikut prinsip dan tujuan syariah yang telah ditetapkan. Kuasa pemerintahan ialah amanah, bukannya hak mutlak kepada pemerintah. Apa itu konsep negara Islam? Konsep negara Islam ini ditentukan oleh pelaksanaan prinsip Islam di dalam sesebuah negara yang mana syariah haruslah menjadi sumber utama dalam pertubuhan negara itu, negara Islam tersebut. Matlamat utama konsep negara Islam ini ialah untuk menjaga agama dan mengurus urut hal-hal duniawi berlandaskan agama Islam. Dan ketua negara iaitu Khalifah bertanggungjawab melaksanakan keadilan dan kebajikan rakyat di bawah pemerintahannya. Perbezaan antara politik Islam dan juga politik sekular. Politik Islam ini berasaskan wahyu tetapi politik sekular memisahkan agama daripada pentadbirannya. Politi, politik Islam juga adalah bersifat nilai dan etika. Tetapi politik sekular beror, berorientasikan kepentingan material semata-mata. Politik Islam haruslah menggabungkan politik Islam ini menggabungkan aspek rohani dan jasmani dalam pentadbiran sesebuah negara Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama yang diberi saya adalah Ahmad Syahid bin Said Syahid. Nombor metrik 0713. Saya ingin membentangkan berkaitan dengan sumber dan asas politik negara Islam. Nah. Dan antara sumbernya ialah uh, tiga. Al-Quran, As-Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Dan sumber utama politik dan pemerintahan Islam ialah Al-Quran. Yang pertama. Dan berteraskan khalifah dan amanah. Uh, Maknanya kata Allah Ta'ala ni berfirman, sungguhnya aku ingin menjadikan khalifah di atas muka bumi ini. Surah Al-Baqarah ayat 30 pemerintahan mesti berlandaskan keadilan dan syura dan integriti. Malik kata mesti ada peraturan dan undang-undang untuk melantik kepimpinan di negara Islam. Menolak kezaliman, rasuah dan penyalahgunaan kuasa, melahirkan sistem wasatiyah, seimbang dan tidak ekstremis. Dan yang sumber yang kedua ialah as-sunnah, model praktik kepimpinan Rasulullah. seperti mana Piagam Madinah, Piagam Madinah merupakan asas perlembagaan dan keharmonian masyarakat majmuk di Madinah. Ha, Nabi menjadi pemimpin ketika itu dan me, uh, membuat ataupun mewartakan, mengeluarkan, menulis piagam Madinah. Ha, pemimpin sebagai pemegang amanah bukan pemilik kuasa. Maksudnya bukan sewenang-wenang untuk pemimpin ini melakukan apa-apa sahaja. Ha, menekankan accountability, ha, keadilan sosial dan kebajikan rakyat ijma' dan kias. Ha, sebenarnya ketiga mekanisme lagi mendefinisi kestabilan dan kesinambungan hukum. ijma' jamin kesatuan dasar sahnya kepimpinan. Maksud kata pendapat dari parti golongan ramai dan kias pula adaptasi hukum terhadap isu moden kias yang digunakan. memastikan syariah relevan sepanjang zaman dan politik Islam aman merupakan satu amanah keadilan dan ibadah bukan perebutan kuasa ataupun yang menggila-gilakan kuasa jabatan itu sendiri. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Wan Ikram Fikri bin Masakri. Nombor metrik 079-08. InsyaAllah pada hari ini saya akan membentangkan tentang kefahaman umat Islam terhadap politik negara Islam. Apa itu politik negara Islam? Politik negara Islam merupakan sebahagian sistem kehidupan umat Islam itu sendiri. Bukannya sekadar ibadah ritual semata-mata sebab Islam ni dia merangkumi semua perkara, syumul, merangkumi pelbagai aspek. Jadi kefahaman umat Islam masih lagi tidak menyeluruh dan sekadar bersifat umum semata-mata. Jadi wujud kekeliruan hubungan Islam itu sendiri dan politik. Seterusnya kepada tahap kefahaman umat Islam pada masa kini ataupun masa sekarang. Kefahaman kalau kita tengok kefahaman umat Islam berkaitan dengan politik negara Islam ini hanya bersifat umum. Hanya umum sahaja dan mereka kurang penghayatan terhadap politik Islam itu sendiri dan kalau kita tengok politik Islam ni berbeza pemahaman dia orang ni mengikut latar belakang dia orang. Dan kadang-kadang kefahaman politik negara Islam ini dipengaruhi oleh sentimen-sentimen sahaja di media sosial kalau kita tengok contohnya acak kali kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh ahli-ahli politik ni kadang-kadang berbau untuk memusnahkan ataupun untuk menghancurkan keharmonian di negara kita sendiri sentimen-sentimen yang dibawa bagi prinsip-prinsip politik negara Islam politik negara Islam berasaskan Al-Quran dan As-Sunnah ataupun Wahyu serta fik ataupun fik politik bagi memastikan pemerintahan berjalan adil amanah dan menjaga kemaslahatan umat. Ada tiga prinsip utama. Yang pertama, kedaulatan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Al-Hakimiyah. Mengakui kuasa tertinggi adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala dan pemerintah wajib melaksanakan hukum syarak dan bukannya mengikut kehendak nafsu. Seperti mana firman Allah dalam surah Yusuf ayat ke-40, keputusan itu hanyalah milik Allah. Manakala bagi keadilan, bagi yang kedua adalah keadilan dan amanah kepimpinan. Keadilan untuk semua tanpa diskriminasi kepimpinan ialah amanah yang dipertanggungjawabkan di depan Allah Subhanahu Taala. Seperti mana yang disebutkan dalam hadis, kulukum rain, wa kulukum masul an raiyati. Setiap kamu adalah pemimpin dan kamu akan dipertanggungjawabkan atas apa yang kamu pimpin. Jadi apakah faktor sebenarnya yang mempengaruhi kefahaman ini? Yang pertama kalau kita dapat lihat adalah kurangnya pendedahan politik Islam itu sendiri. Masyarakat ini kurang terdedah dengan politik negara Islam. Yang sebenarnya politik ini dalam Islam sendiri ada bab politik Jadinya bila kita tengok media masa ataupun media sosial yang asyik ataupun acap kali menggambarkan politik Islam ini sebuah perkara yang negatif, dia secara tidak langsung akan menyebabkan masyarakat terikut dengan gambaran yang ditunjukkan di media sosial itu. Implikasi kekeliruan politik terhadap umat Islam pula. Ia terbagi kepada dua. terhadap pemikiran dan akidah. implikasi dia kekeliruan ini. Ha, kepada terhadap pemikiran dan agenda melahirkan pemikiran sekular agama dipisahkan daripada politik sekuler sekular dan melemahkan kefahaman Islam sebagai adin yang syumul agama yang syumul yang menyeluruh muncul pemujaan ideologi manusia seperti liberalism laboriz dan nasionalism yang SB kemudian kebenaran dinilai berdasarkan emosi dan kepentingan parti bukan daripada sumber dalil melahirkan asabiah politik yang ekstremis Aa, dan penyelewang, uh, penyelewangan akidah. Seterusnya terhadap perpaduan umat pula. mencetuskan perpecahan dan fitnah serta permusuhan sesama muslim itu sendiri. Uh, melemahkan kekuatan umat aa, menghadapi cabaran global. yang seterusnya menjatuhkan biwa bawa modern dan kepercayaan terhadap institusi agama. Dan membuka ruang kepada sekularisasi dan kerutuhan tamadun. Terutamanya tamadun Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Um, pada hari ini saya akan menerangkan berkaitan tentang slide saya iaitu cadangan pemerkasaan kefahaman politik Islam. Uh, nama saya Muhammad Syarif Najib Abdul Rahman, KPT 0796648. Okay, baik. Jadi untuk saya, saya berikan dua poin kat sini. Uh, kita bahaskan yang pertama dulu lah. Uh, iaitu peranan institusi politik Islam. Poin yang pertama, pengukuhan kurikulum politik Islam. Okey. Bagi pengubahan kurikulum politik Islam, silibus perlu disusun secara lebih sistematik dengan menekankan asas politik Islam seperti konsep khalifah, syurah, keadilan dan amanah supaya pelajar memahami politik Islam sebagai satu sistem yang menyeluruh, bukan sekadar fakta sejarah tanpa aplikasi semasa. Yang kedua pula, melahirkan graduan berakhlak dan berprinsip. Uh, yang mana malamat pendidikan politik Islam adalah untuk melahirkan graduan yang bukan sahaja celik politik tetapi berahlak, beretika dan bertanggungjawab dalam membuat keputusan yang memberi kesan kepada masyarakat dan negara. Manakala yang ketiga pula, uh, pendekatan pendidikan berasaskan eh, kefahaman dan pemikiran kritis. Maksudnya kat sini pendekatan pendidikan perlu memberi penekanan kepada kefahaman dan pemikiran kritis agar pelajar mampu menilai isu politik Islam secara rasional dan berilmu. Okay, tanpa pengaruh dengan emosi, sentimen, kepartian atau pengaruh luar yang melapar. Okey baik, manakala uh, untuk poin kedua saya iaitu peranan dakwah dan pendekatan khusyatiyah. Okey, jadi kita pergi ke dia punya uh, poin yang saya bagi di bawah tu. Um, yang pertama penyampaian politik Islam secara berhikmah dan beradab. Okay. Dalam konteks dakwah, politik Islam perlu disampaikan secara berhikmah dan beradab bagi mengelakkan pekerjaan umat serta menampilkan politik Islam sebagai media penyatuan dan pembinaan umat. Manakala yang kedua pula, menekankan nilai bersama bukan di perbezaan Pendekatan dakwah juga perlu menekankan nilai bersama seperti keadilan, amanah dan kesejahteraan rakyat Agar mesej politik Islam dapat diterima oleh semua lapisan masyarakat tanpa menimbulkan konflik Manakala yang ketiga pula, penggunaan medium dakwah kontemporari di mana hujah ya, penggunaan medium dakwah kontemporari seperti media sosial dan ceramah dalam talian membolehkan kepahaman politik Islam disampaikan secara lebih luas, berkesan dan sesuai dengan keperluan masyarakat masa kini. Jadi untuk kesimpulan, kesimpulan yang umat Islam terhadap konsep politik negara Islam merupakan asas penting dalam membentuk kesedaran bahawa politik bukan sekadar perebutan kuasa tetapi suatu amanah besar yang berkait rapat dengan tanggungjawab moral, keadilan sosial dan kesejahteraan umat. Kekiliruan dalam memahami politik uh, Islam sama ada akibat sentimen kepartian, pengaruh um, ekstremisme atau penyampaian yang tidak seimbang berpotensi mencetuskan perpecahan serta merosakkan imej Islam sebagai agama yang membawa rahmat dan keadilan. Justru, usaha memperkasa pemahaman politik Islam melalui pendidikan berasaskan kefahaman dan pemikiran kritis serta dakwah yang berteraskan pendekatan umum wasab yang amat diperlukan bagi melahirkan umat Islam yang matang, berahlak dan bertanggungjawab dalam kehidupan bernegara. Dengan kefahaman yang tepat dan seimbang politik Islam dapat dipahami sebagai satu ibadah dan amanah syar'i yang berperanan membina masyarakat yang adil, harmoni dan sejahtera selaras dengan tuntutan syariat Islam.